Bekas Ketua Pemuda UMNO, Khairi Jamaluddin berkata beliau tidak akan merayu terhadap pemecatannya daripada parti itu. Beliau berkata tidak ada gunanya merayu keputusan Majlis Kerja Tertinggi UMNO apabila mereka yang mahu menyingkirkannya masih kekal dalam parti. Bagi Khairi, membuat rayuan bermakna merayu kepada entiti sama yang memecat beliau serta-merta. Beliau menambah bahawa beliau hanya mahu pertandingan secara terbuka untuk dua jawatan tertinggi susulan prestasi buruh UMNO pada pilihan raya umum ke-15 yang lalu. Bagaimanapun, bekas ahli Parlimen Rembau itu menambah, beliau tidak berdendam dengan Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi dan masih menganggapnya sebagai rakan. Khairi dipecat pada Jumaat lalu kerana melanggar disiplin parti semasa pilihan raya umum ke-15.